Okay, open your hand. Ini. Ten. Aduh. My ten. Oh, Singapore dah full holiday ya? Dah. Satu minggu. Kita start this week. Oh. Si abang. Kalicha, not scared. Si Kristina also. Ya, letak ya. Spoil kakak. Ha. Sorry, little bit lagi ada Soli. Ya, kan macam mana. Joni. Apa lagi tak? Dia tak gigit. Dia makan. Dia patut. Kalicha tak takut. Tak. Dia tak banyak sikit. Adik ya. Adik suat ikit. Ya, dia pergi. Tengok. Stina. Tadi main heli. Banyak-banyak.